Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya akan bentangkan case study yang kami peroleh. Kumpulan saya ialah Abdul Malik Hakim, Muhammad Karun Naim dan saya Muhammad Mubarak. Empathy map. Responden pertama kami ialah Muhammad Juwaini bin Muhammad Ali, kelas FTV 1C, berasal daripada Meru Kelang. Apa yang beliau berkata sepanjang pengumpulan ialah beliau lebih gemar makan di luar, iaitu di Medan. Harga makanan di luar lebih murah, portion makanan di Medan lebih banyak, Medan menyediakan air yang percuma, memilih makan di luar berbanding di dalam. So, apa yang kami fikir tentang beliau ialah beliau mahu berjimat cermat, mementingkan kekenyangan dan seorang yang berusaha mahukan sesuatu. Apa yang beliau lakukan sepanjang temubual ialah beliau menggayakan tangan yang menarik, jujur dalam hal makanan, mempromosi kedai di luar. Apa yang kami rasa tentang beliau ialah beliau bercakap jujur, beliau kuat makan dan juga seorang yang sangat cerewet. Seterusnya saya akan bergerak kepada responden yang kelima. Responden kelima kami bernama Siti Nur Syahidah binti Yazid, kelas FTV 1C, berasal daripada Bukit Terih, Muar, Johor. Apa yang beliau berkata sepanjang temubual ialah suka makan di luar sebelum kantin dibuka, portion makanan di luar dan di dalam sama, sama banyak tapi harganya berbeza. Kebersihan tempat makan di luar dan di dalam sama, kelebihan di luar lebih banyak pilihan. Apa yang kami berfikir tentang beliau ialah tidak cerewet dengan makanan, seorang yang pemalu dengan lelaki, memiliki suara yang jelas. Apa yang beliau lakukan sepanjang temubual ialah beliau memegang telefon sepanjang temubual, kaki digoyangkan sepanjang temubual, banyak gelak sepanjang temubual. Apa yang kami rasa tentang beliau ialah beliau bercakap jujur berkaitan makanan, seorang yang pemalu, seorang yang kurang yakin berkaitan kebersihan tempat makan. Seterusnya, saya akan teruskan dengan definement. Okay, user input dan clustering yang kami dapat daripada responden-responden beliau ialah Juwaini memberikan input harga makanan di luar lebih murah, portion di Medan lebih banyak. Hazim memberikan user input harga makanan di luar murah, portion makanan banyak di luar. Shimi Khalis memberikan user input harga dalam mahal, di luar murah, portion banyaknya di luar. Tuan memberikan user input portion makanan luar lebih banyak. Syahidah pula memberikan user input portion di luar dalam sama tetapi harga berbeza. Clustering, benda yang sama yang kami dapat daripada kami punya responden ialah harga makanan di luar lebih murah. Kami dapat daripada responden Juwaini, Shime, Syahidah dan juga Haziq. Yang kedua kami mendapat clustering ialah portion makanan di luar banyak. Dapat daripada responden Juwaini, Haziq, Shime dan Tuan. Seterusnya, sanitizing yang kami dapat daripada case study ini ialah Juwaini merupakan pelajar asas CityVet. Beliau perlu keluar dari politeknik untuk mencari makanan yang murah. Ini disebabkan harga makanan di dalam politeknik yang mahal. Beliau merupakan pelajar asas CityVet yang memiliki semua masalah yang berikut. So, apa yang kami dapat generate daripada sanitizing inilah kami akan membantu Encik Juwaini meringankan masalah beliau. Kami akan menghasilkan prototipe yang dapat menjual makanan yang murah dan portion yang banyak dan pelbagai serta dapat menjimatkan masa beliau. Seterusnya saya akan serahkan kepada saudara Malik Hakim. Terima kasih. Okay, seterusnya saya Malik, saya akan menerangkan berkaitan prototipe dan juga mockup. Okay, berkaitan prototipe, kita ada food display. Di sini pelajar boleh food display ini memulihkan pelajar untuk memilih pelbagai makanan yang disediakan. Okey, yang kedua berkaitan card scanner. Seperti yang kita tahu, para pelajar memiliki card matrik yang tersendiri. Oleh itu mereka mempunyai barcode yang perlu digunakan di vending machine ini untuk merekodkan pembelian. Yang ketiga adalah display. Display ini memberi fungsi yang menunjukkan bahawa pembelian itu berjaya atau tidak. Yang ketiga, insert coin ataupun cash. Ini membolehkan pelajar memilih untuk membayar menggunakan duit shilling ataupun cash. Okey, yang kedua adalah mockup. Mockup ini adalah model yang dihasilkan berdasarkan daripada prototip yang dilukis. Okey.
Contoh-contoh makanan yang dapat kami sediakan di vending machine ini, yang pertama adalah nasi goreng segera, nasi lemak segera, makanan berasas kantin, sambal segera, air kotak dan juga air mineral. Okey, berkaitan harga pula, sepertinya kita tahu makanan-makanan yang disediakan di sini semestinya murah. Okey. Harga yang dapat ditawarkan ada semurah RM3 dan ke bawah. Okey, top. Okey, berkaitan slide top ini adalah Rahmah Food Vending Machine. Okey. Yang pertama adalah bahan. Bahan yang digunakan untuk vending machine ialah koi besi berbalgani yang mempunyai kualiti yang tahan lasak dan juga fleksibel. Okey, yang kedua berkaitan design. Design untuk vending machine ini refer kepada model yang sebelum ini. Tapi di baik boleh. Okey, yang lukisan yang cara untuk membuat lukisan ini adalah menggunakan AutoCAD berdasarkan lukisan komputer. Okey, yang ketiga sistem. Sistem komputer programming memerlukan CTT dan juga komputer. Okey, dan yang keempat tools iaitu transducer, LED display dan juga sensor. Okey. Seterusnya saya serahkan kepada Muhammad Khairul Naim. Seterusnya saya Muhammad Khairul Naim, testing grid. Saya akan terangkan pasal testing grid. Testing grid terdapat pada empat jenis iaitu light. Apa yang kami dapat daripada sepenuh kami adalah dapat digunakan pada bila-bila masa. Seterusnya, vending machine ini memiliki harga yang murah. Dan seterusnya, pelbagai variasi makanan. Apa yang perlu diimprove oleh kami adalah meletakkan pemanas dan juga meletakkan sensor di vending machine bagi mengelakkan kecurian. Seterusnya, apakah yang ditanya oleh responden kami adalah adakah pihak politeknik dapat merealisasikan mesin ini? Seterusnya, adakah kos untuk menghasilkan mesin ini tinggi? Dan adakah mesin ini dapat memberikan kesan kepada para pelajar? Seterusnya adalah new ideas. Apa yang mereka mahu kami letak di mesin ini adalah meletakkan sistem biometrik dan juga meletakkan fungsi sistem AI. Dan seterusnya, saya akan terangkan pasal SPP. Isu yang kami dapat adalah isu harga makanan di dalam politeknik mahal dan porsi makanan yang sedikit. Bukti isu ini adalah kami telah mensoal siasat 5 orang responden dari kalangan pelajar ASSCTVET. Mereka mahukan makanan yang murah dan memiliki porsi yang banyak. Kesan daripada isu ini, para pelajar ASSCTVET mengalami kesusahan dalam menguruskan wang perbelanjaan dan masa terhad untuk keluar. Punca berlakunya isu ini adalah pihak di dalam politeknik ingin mendapatkan keuntungan yang berganda. Hal ini kerana mereka ingin mengambil kesempatan terhadap pelajar yang tinggal di dalam politeknik. Seterusnya, punca yang kedua adalah kurang pemantauan harga dari pihak atasan. Hal ini berlaku kerana kurangnya aduan daripada pelajar sendiri. Punca yang ketiga adalah kurang sambutan daripada pelajar yang kurang berkemampuan. Hal ini kerana kestabilan keuangan yang tidak menentu. Kesimpulan yang kita dapat lihat daripada SPP ini adalah para pelajar ASSCTVET mahukan makanan yang murah. Hal ini kerana mereka mahukan meminimalkan perbelanjaan mereka. Seterusnya, para pelajar ASSCTVET lebih memilih untuk makan di luar kerana harga lebih murah. Hal ini menjadi trend untuk kelangsungan hidup di dalam politeknik. Seterusnya adalah para pelajar ASSCTVET mahukan makanan yang memiliki portion yang banyak ataupun portion tambahan meskipun perlu berjalan dalam waktu yang terhad untuk membeli. Outcome yang kami dapat daripada SPP ini adalah kami akan menghasilkan suatu mesin yang menerapkan konsep vending machine dan program rancangan makanan khas yang terdapat di sekolah-sekolah. Ini kami rebranding dengan namanya sebagai Rahmah Food Machine untuk membantu para pelajar mendapatkan makanan yang murah dan portion yang banyak. Dan mesin ini boleh diletakkan di setiap jabatan dan pelajar-pelajar yang layak akan menerima servis daripada Rahmah Food Machine. Sekian, itu sahaja pada hari ini. Terima kasih.